Adakah anda tahu bahawa saya pernah berhutang kira-kira rm -kira, -kira ringgit dengan pendapatan tahunan hanya kira-kira rm -kira, -kira ringgit dan dalam masa kurang daripada setahun, saya mula menjana lebih daripada rm ringgit. Dan pada ketika itu, saya langsung tidak tahu apa yang saya sedang lakukan. Saya bukan seorang genius. Saya tiada ijazah. Saya cuma ubah apa yang berlaku di dalam fikiran saya. Sekarang fikirkan ini bersama saya. Adakah anda benar-benar memerlukan kepintaran luar biasa atau ijazah untuk menjadi kaya atau anda hanya perlukan satu idea yang jelas dan ketekunan untuk tidak melepaskannya sehingga ia menjadi nyata? Saya dahulu sangat terdesak. Berhutang lebih daripada yang mampu saya kira dengan pendapatan tahunan RM19,000 dan kehidupan saya terasa seperti semakin merosot setiap hari. Dalam kekacauan skim Seseorang bertanya soalan yang membuatkan saya terdiam, apa yang anda benar-benar mahu? Saya tidak tahu bagaimana hendak jawab. Bagaimana dengan anda? Adakah anda tahu? Realitinya, kebanyakan orang tidak pernah benar-benar berhenti untuk fikirkan soalan ini. Mereka hanya fikir tentang apa yang mereka rasa mampu capai, tentang apa yang tinggal selepas hidup mengasap mereka. Tapi apa sebenarnya yang anda mahu? Apa yang membuatkan jantung anda berdegup laju hanya dengan membayangkannya. Ketika itu, saya hanya mahu wang. Wang yang cukup untuk bernafas. Dan kemudian lelaki itu berkata kepada saya, "Ambil sekeping kad. Tulis matlamat anda di atasnya. Simpan bersama anda. Baca setiap hari." Saya fikir itu cuma mengarut. Tetapi saya tetap tulis saya sangat gembira dan bersyukur kerana saya kini menerima seratus ribu ringgit. Bagi saya, itu seperti meminta sejuta. Saya tidak kenal sesiapa pun yang ada wang sebanyak itu. Ia kedengaran mengarut. Dan mungkin kerana skim, ia berjaya. Saya tidak percaya dengan matlamat itu. Tetapi saya percaya bahawa dia percaya. Dan itu sudah cukup untuk buat saya mula bertindak. Anda tahu apa yang mula berlaku? Saya mula fikir tentang bagaimana hendak jana wang. Mungkin kedengaran mudah, tapi sebelum itu, semua yang saya fikirkan hanyalah hutang. Bagaimana saya hendak bayar sewa? Bagaimana saya hendak keluar daripada situasi ini? Bagaimana saya hendak sembunyikan rasa malu? Dan apabila anda hanya fikir tentang hutang, apa yang anda tarik ke dalam hidup anda? Lebih banyak hutang. Sebab fokus anda berada pada apa yang tiada, bukan pada apa yang anda mahu capai. Pernahkah ini terjadi kepada anda? Berapa kali anda bangun pagi dengan fikiran penuh dengan bel yang belum dibayar? Dan berapa kali anda bangun dengan rasa teruja kerana ada matlamat yang ingin dicapai? Pada waktu itu, saya dengar orang kata boleh buat duit dengan kerja cuci lantai. Saya fikir, saya tak kisah buat kerja apapun kalau ini yang ada, ini yang saya akan buat. Dan begitulah saya mula. Saya dapat kontrak cuci pejabat di Chomstock Road, Toronto dengan bayaran kira-kira RM600 ringgit sebulan. Kemudian saya dapat satu lagi kontrak dengan bayaran RM2,600. Tidak lama kemudian, saya sudah menjana RM3,200 lebih banyak daripada gaji bulanan saya yang dulu, iaitu sekitar RM1,400. Dan di situlah keajaiban bermula. Bukan kerana dunia berubah, tapi kerana saya ubah fokus saya. Otak saya berhenti cari masalah dan mula cari penyelesaian. Radar dalaman saya yang dahulu hanya nampak halangan, kini mula kesan peluang. Ia benar-benar menakjubkan. Psikologi telah membuktikan bahawa apa yang kita fokuskan akan berkembang. Sistem pengaktifan retikular dalam otak kita menapis makluman dan hanya membenarkan kita nampak perkara yang sepadan dengan apa yang kita fikirkan secara berterusan. Maksudnya, jika anda fikir tentang kekurangan, anda akan lihat lebih banyak kekurangan. Jika anda fikir tentang peluang, anda akan mula nampak peluang di sekeliling. Dalam kurang daripada setahun, saya mula menjana kira-kira RM59,000 -kira ringgit sebulan iaitu sekitar RM770,000 setahun. Daripada RM19,000 setahun, saya naik ke jumlah itu. Bukan kerana saya tiba-tiba jadi bijak, atau kerana saya dapat harta pusaka. Tapi kerana saya tulis sesuatu atas kad, percaya padanya, dan biarkan ia menggerakkan saya. Satu tindakan kecil yang kelihatan tidak bermakna, tetapi ia ubah segalanya. Sekarang jawab saya, Pernahkah anda tulis dengan tepat apa yang anda mahu? Atau anda cuma fikirkan tentangnya sesekali bila ada masa lebih? Adakah anda bawa bersama anda imej itu setiap hari? Atau anda biarkan fikiran anda dibentuk oleh apa yang orang lain fikirkan mungkin untuk anda? Anda tidak perlu percaya terus. Saya pun tidak percaya pada mulanya. Tapi percayalah bahawa anda boleh percaya. Dan itu sudah cukup sebagai permulaan. Fikirkan, kalau anda bangun setiap hari dengan matlamat yang jelas, ulanginya, bacanya, bayangkannya, berapa lama lagi hidup anda akan kekal seperti sekarang? Tidakkah anda akan mula nampak peluang di tempat yang sebelum ini kelihatan seperti tembok? Dan jika sekarang, pada saat ini, anda ambil sekeping kertas dan tulis, saya sangat gembira dan bersyukur kerana kini saya menerima dan lengkapkan dengan jumlah yang anda sendiri rasa mustahil. Apa yang akan berubah dalam seminggu? Sebulan. Anda tidak perlu tahu bagaimana caranya. Bagaimana akan muncul apabila apa itu jelas. Kad yang saya tulis itu menjadi peringatan harian bahawa saya layak untuk mahukan lebih. Ia bukan kad ajaib. Tetapi ia menjadi sesuatu yang suci bagi saya. Kerana ia ubah cara saya lihat diri saya. Dan apabila anda ubah itu, seluruh dunia anda akan berubah juga. Jika ia berhasil untuk saya, ia pasti boleh berhasil untuk anda juga. Kerana pada asasnya, ini bukan tentang wang. Ia adalah tentang membuat keputusan mengenai jenis kehidupan yang anda percaya anda layak untuk hidup. Dan berpegang pada keputusan itu sehingga ia menjadi satu-satunya pilihan yang ada. Anda mungkin tahu apa yang anda mahukan, tetapi jika minda anda diprogramkan dengan kepercayaan yang mengehadkan, segala usaha anda akan terasa seperti cuba berlari dengan brek tangan ditarik. Skim yang saya sedari selepas bertahun-tahun mencuba, belajar, membaca, menghadiri seminar dan mendengar rakaman audio. Saya mempunyai ilmu, tetapi hasilnya tidak muncul. Ia membuatkan saya kecewa, keliru, dan paling teruk, saya rasa sayalah masalahnya. Tetapi masalahnya bukanlah kekurangan maklumat. Masalahnya adalah tiada siapa pernah mengajar saya bagaimana untuk mengubah apa yang benar-benar mengawal hidup kita, paradigma. Paradigma ialah satu set tabiat dan kepercayaan yang tertanam kukur dalam minda bawah sedar kita. Ia menentukan bagaimana anda bertindak, bagaimana anda memberi reaksi dan berapa banyak anda percaya anda layak untuk terima. Ia yang membuatkan anda fikir bahawa memperoleh lebih daripada RM14,000 sebulan adalah mustahil. Ia mensabotaj anda tanpa anda sedari. Dan yang paling menakutkan ialah sebahagian besar paradigma ini terbentuk semasa anda masih kanak-kanak. Atau lebih buruk sebelum anda lahir lagi. Bayangkan, segala maklumat yang anda terima daripada ibu bapa anda guru-guru, media, agama, budaya, semuanya masuk terus ke minda bawah sedar anda. Anda tidak mempunyai keupayaan rasional untuk mempersoalkannya. Anda hanya menerimanya. Dan semua itu menjadi kebenaran untuk anda. Anda belajar bahawa wang sukar untuk diperoleh. Bahawa orang kaya itu tamak. Bahawa bermimpi besar adalah berbahaya. Bahawa kestabilan lebih penting daripada kebebasan. Dan apabila semua kebenaran ini tertanam dalam diri anda, bagaimana anda boleh berkembang? Saya hanya benar-benar mula berubah apabila saya faham perkara ini. Itu berlaku apabila saya mengenali kerja Fal Van der Waal. Dia melukis satu gambaran ringkas tentang minda yang membuatkan saya nampak segalanya dengan jelas. Ia kelihatan seperti lukisan kanak-kanak, tetapi ia adalah perkara paling kuat yang pernah saya lihat. Dia membahagikan minda kepada dua bahagian, sedar dan bawah sedar. Minda sedar berfikir, memilih, menganalisis. Tetapi minda bawah sedar mengawal hasil. Dan minda bawah sedar tidak memilih apa-apa, ia hanya menerima dan mengulangi. Sains telah pun mengesahkan perkara ini. Kajian dari University California menunjukkan bahawa sehingga 95% keputusan harian kita dibuat secara automatik tanpa melalui pemikiran logik. Skim juru terbang automatik anda. Dan jika juru terbang itu telah diprogramkan untuk mengelak risiko, untuk hidup dalam kekurangan, untuk curiga terhadap segala yang kelihatan terlalu bagus, maka skim yang anda akan tarik dan ulang semula. Pernahkah anda berkata, saya tahu apa yang patut saya buat, tapi saya tak mampu lakukannya? Itu ialah paradigma anda yang sedang berfungsi. Dan inilah hakikat yang menyakitkan, anda boleh ada pelan terbaik, peluang terbaik, kenalan paling hebat, tetapi jika paradigma anda tidak berubah, tiada apa yang akan berubah. Fikirkan, berapa ramai orang pintar yang anda kenal tetapi hidup dalam kesempitan keuangan. Dan berapa ramai pula yang tidak habis belajar pun tetapi hidup dalam kemewahan. Saya sendiri, jika diletakkan dalam bilik bersama 200 orang, Mungkin separuh daripada mereka mempunyai IQ yang lebih tinggi daripada saya. Tetapi itu tidak pernah menghalang saya untuk memperoleh jutaan ringgit. Kerana saya telah menukar sistem dalaman saya. Dan saya melakukannya melalui pemulangan. Sama seperti bagaimana paradigma terbentuk melalui pengulangan idea, ayat dan pengalaman, begitulah cara untuk memprogram semula ia. Skim yang saya lakukan apabila saya bawa kad yang mengandungi matlamat saya setiap hari. Skim yang saya lakukan apabila saya ulang setiap hari bayangan diri saya yang saya mahu jadi. Saya berhenti membiarkan dunia membuat keputusan untuk saya. Saya memilih apa yang masuk ke dalam fikiran saya. Saya matikan berita. Saya menjauhkan diri daripada orang negatif. Dan saya mula berkata, tidak, kepada apa sahaja yang tidak selari dengan diri saya yang baru. Pernahkah anda cuba lakukan ini selama tujuh hari? Cubalah. Tujuh hari tanpa sebarang berita negatif. Tujuh hari tanpa mengeluh. Tujuh hari hanya mendengar, membaca dan bercakap perkara yang selari dengan siapa anda mahu jadi. Ia mungkin nampak mudah, tetapi ia mengubah segalanya. Apa yang perlu anda faham ialah cara anda berfikir hari ini bukan salah anda. Tetapi adalah tanggungjawab anda untuk mengubahnya. Kerana jika anda tidak memprogram semula fikiran anda, dunia akan terus melakukannya untuk anda. Dan dunia di luar sana penuh dengan mesej ketakutan, kekurangan dan had setiap masa. Apabila anda faham ini, anda berhenti menyalahkan diri sendiri. Dan anda mula membebaskan diri anda. Kerana dari saat itu, anda tahu anda boleh bina satu kebenaran yang baru. Dan jika anda bina kebenaran yang baru, anda bina kehidupan yang baru. Tidak kira dari mana anda bermula. Masihkah anda ingat ketika saya dibebani hutang, tidak mempunyai kelayakan dan langsung tiada arah atau harapan untuk masa depan. Semuanya berubah apabila saya mula mengubah apa yang ada di dalam diri saya. Dan perubahan yang sebenar dalam hidup anda juga akan bermula dari dalam. Pernahkah anda terfikir bagaimana sebuah kalkulator ringkas boleh mengubah keseluruhan hidup kewangan anda? Saya tidak berlebihan. Saya secara literal mengubah cara saya berfikir hanya dengan bermain dengan nombor. Ia bukan sihir, ia adalah kesedaran. Suatu hari, saya berada dalam penerbangan panjang, kira-kira 25 jam dari Toronto ke Kuala Lumpur. Saya duduk sendirian dalam kabin yang sunyi, hanya dengan buku nota dan kalkulator. Saya mula membuat kira-kira. Saya sedar bahawa jika saya memperoleh sekitar RM4,800 seminggu selama 50 minggu, saya akan mendapat kira-kira RM240,000 ringgit setahun. Kedengaran mudah, bukan? Tetapi apa yang benar-benar mengejutkan saya bukan jumlah itu, tetapi apa yang dilakukannya kepada fikiran saya. Saya sedar bahawa selama ini saya percaya bahawa RM240,000 setahun adalah sesuatu yang mustahil hanya untuk orang genius, pewaris, atau selebriti. Tetapi pada penerbangan itu, kepercayaan itu musnah. Perubahan dalaman seperti ini sangat kuat. Apabila anda mula bermain dengan nombor, sesuatu dalam diri anda mula bergerak. Rasa kekurangan semakin pudar. Apa yang mustahil menjadi kira-kira dan kira-kira boleh dipelajari. Anda boleh mula sekarang. Ambil sekeping kertas dan tulis berapa banyak yang anda mahu peroleh dalam setahun. Katakanlah RM240,000. Bahagikan dengan 12. Kemudian dengan 4. Seterusnya dengan 7. Anda akan lihat bahawa anda tidak perlukan satu lompatan besar, anda perlukan konsistensi. Anda perlukan kejelasan. Anda perlu faham bahawa nombor yang menakutkan anda hanya menakutkan kerana anda tidak melihatnya sebagai satu proses. Kebanyakan orang tidak buat perkara ini. Anda tahu kenapa? Kerana mereka takut untuk berdepan dengan nombor tersebut. Mereka berkata, saya mahu jadi kaya, tetapi tidak pernah berhenti untuk menentukan apa maksud kaya itu bagi mereka. Mereka bercakap tentang kebebasan tetapi hidup terperangkap dalam bel dan hutang kerana mereka tidak berani untuk melihat apa yang diperlukan untuk berubah. Ia bukan kerana kurang keupayaan, ia kerana kurang latihan. Kurang kebiasaan untuk berfikir secara besar dan terperinci. Dalam penerbangan itu, satu lagi perkara menjadi jelas kepada saya, setiap jutawan yang saya kenal tidak hanya mempunyai satu sumber pendapatan, mereka mempunyai pelbagai. Dari situ lahir idea forum sejuta ringgit. Sebaik sahaja saya mendarat, saya menghubungi Mark Victor Hansen, ia, penulis, Chicken Soup for the Soul. Saya kejutkan dia di tengah malam, tetapi dia sama teruja seperti saya. Tidak lama kemudian, kami mengumpulkan orang seperti Jake Chanfield, Bernie Dorman dan Lee Polos, dan mencipta pengalaman mendalam untuk mengajar orang biasa bagaimana untuk mencapai tahap luar biasa. Ratusan, mungkin ribuan orang telah menyertai seminar itu dan keluar daripadanya dengan pemikiran yang telah diprogram semula sepenuhnya. Anda tahu kenapa? Kerana kami memaksa mereka berfikir tentang wang secara logik dan berulang-ulang. Dan itu, sahabat saya, hampir seperti sihir. Otak belajar melalui pengulangan. Pengulangan ialah bahasa bawah sedar. Jika anda mengulangi satu idea setiap hari dengan emosi Kejelasan dan niat minda bawah sedar anda akan mula menerimanya sebagai satu kebenaran. Dan apabila ia menerimanya, ia akan mula mencari bukti. Dan alam semesta akan memberi maklum balas. Sains saraf membuktikan hal ini. Otak membentuk sambungan sinaptik baru berdasarkan pada apa yang anda fokus secara konsisten. Pernah dengar tentang kesan pendedahan? Semakin kerap anda terdedah kepada sesuatu idea, semakin biasa ia jadi. Dan apabila sesuatu itu biasa, ia jadi selesa. Skim sebabnya orang yang membesar dalam persekitaran kaya cenderung kekal kaya, kerana mereka sudah biasa dengan angka-angka itu. Dan anda pun boleh jadi biasa, walaupun anda dilahirkan dalam kemiskinan. Skim yang saya lakukan. Saya berhenti melihat RM240,000 sebagai sesuatu yang jauh dan mustahil, saya mula melihatnya sebagai jumlah yang boleh dibahagikan kepada bahagian-bahagian kecil yang boleh dicapai. Dan percayalah, apabila anda melihatnya begitu, peluang mula muncul. Anda mula melihat jalan. Anda mula menarik orang. Anda mula mendengar ayat-ayat berbeza. Anda mula beroperasi dalam frekuensi mental yang sepadan dengan apa yang anda inginkan. Pernah seseorang bertanya kepada saya, Bob, Adakah anda benar-benar percaya hanya mengira nombor boleh mengubah kehidupan seseorang? Saya jawab, bukan sekadar nombor, tapi apa yang nombor itu lakukan kepada fikiran anda. Ia buat anda berhenti lari. Ia buat anda ambil alih kawalan. Ia buat anda percaya bahawa ia ia mungkin. Sekarang saya mahu tanya anda, pernahkah anda buat latihan ini dengan serius? Pernahkah anda duduk selama 20 minit? tanpa gangguan, hanya dengan kertas, pensel dan kalkulator dan cuba kira berapa banyak cara anda boleh capai matlamat kewangan anda. Cuba buat. Ulang setiap hari selama seminggu. Tanpa gangguan. Main dengan nombor. Cipta senario. Bayangkan sumber pendapatan. Lihat bagaimana jalan mula terbuka di hadapan anda. Perkara yang paling penting adalah untuk merasai, merasai seolah-olah apa yang kamu impikan itu sudah pun menjadi kenyataan sekarang. Sebab jika kamu boleh bayangkannya dengan jelas, itu sudah merupakan langkah pertama ke arah menjadikannya realiti. Aku dulu hanyalah seorang lelaki yang dibelenggu hutang, dengan pendapatan sekitar RM15,000 setahun, dan fikiran yang penuh dengan keraguan. Satu-satunya perkara yang aku lakukan ialah bermain dengan angka setiap hari. Ulang dan ulang. Sehinggalah perkara yang kelihatan mustahil, mula rasa seperti boleh dicapai. Dan dari saat itu, ia cuma soal masa. Pernah tak kamu tanya diri sendiri kenapa kamu masih terperangkap di tempat yang kamu tak suka, buat kerja yang tak beri makna, walaupun kamu tahu ia sedang perlahan-lahan merosakkan kamu dari dalam? Jawapannya mudah, tapi penuh kuasa, kamu tak buat ruang. Wujud satu hukum semula jadi yang dinamakan hukum kekosongan. Ia menyatakan bahawa alam semesta tak akan biarkan ruang kosong setiap kali kamu buang sesuatu, sesuatu yang baru mesti masuk dan mengisi ruang itu. Tapi tahu tak apa yang kebanyakan orang buat? Mereka genggam kuat-kuat apa yang mereka ada, takut kehilangannya, tanpa sedar bahawa skim yang menghalang mereka untuk menerima sesuatu yang lebih baik. Aku sendiri pernah lalui semua tu. Pada satu fasa dalam hidup, ketika aku sudah pun memperoleh pendapatan yang agak besar, lebih kurang RM75,000 setahun dan menetap di London, aku mula kerap ke sebuah kelab terkenal bernama Playboy Club di Park Lane, bersebelahan dengan Hotel London Hilton. Aku berbelanja macam orang gila. Kadang-kadang aku keluar dari situ rasa macam aku sedang menang, tapi hakikatnya, Aku sedang hilang sesuatu yang paling bernilai, arah hidup. Suatu malam, aku tinggalkan tempat itu dan terus naik ke bilik aku. Aku duduk atas katil, bersendirian dalam senyap. Dan di situ, aku tanya diri aku, apa sebenarnya aku sedang buat dengan hidup aku ni? Itu bukan saat kegembiraan. Ia rasa macam satu tamparan ke perut. Aku sedar yang di luar nampak macam sempurna. Tapi di dalam aku sedang merosakkan diri sendiri. Aku jadi tak bertanggungjawab dan tak lagi selari dengan apa yang aku tahu sebagai benar. Dan yang paling menakutkan, aku mula rasa selesa dengan keadaan tu. Aku mula percaya yang tingkah laku macam tu boleh diterima. Pada saat skim aku faham, kekayaan tanpa kesedaran hanyalah kehancuran yang menyamar. Aku perlu buat ruang untuk versi baharu diriku. Dalam minggu yang sama, aku mula menjauhkan diri daripada semua yang menarik aku ke belakang tabiat, orang dan tempat yang dah tak beri makna. Dan ketika skip misi aku sebagai mentor dan pendidik mula terbentuk. Bila kamu putuskan untuk putuskan semua yang tak selari dengan siapa kamu mahu jadi, alam semesta akan memberi respon. Mungkin sekarang ini kamu sedang terperangkap dalam pekerjaan yang kamu benci, dikelilingi oleh orang yang menyedot tenaga kamu, terikat dengan tabiat yang kamu tahu sedang perlahan-lahan membinasakan kamu. Dan kamu kata kepada diri sendiri, inilah yang aku ada. Aku tak boleh lepaskan sekarang. Aku tak ada pilihan. Tapi kebenarannya ialah, kamu memang ada pilihan. Kamu sentiasa ada. Masalahnya ialah kamu tunggu jaminan daripada sesuatu yang baru sebelum kamu berani lepaskan yang lama. Dan itu takkan pernah berlaku. Kamu perlu bergerak dahulu. Kamu perlu percaya. Kamu perlu wujudkan kekosongan itu terlebih dahulu. Inilah antara hukum yang paling kerap diabaikan oleh mereka yang nak ubah hidup mereka. Mereka nak hubungan baru tapi tak berani tinggalkan yang menyakitkan. Mereka nak kerja baru tapi masih bertahan dalam kerja yang membunuh impian mereka satu hari demi satu hari. Mereka nak berkembang tapi masih melekat dengan orang yang takut untuk terbang. Kamu perlu tanya diri sendiri sekarang, apa yang aku sedang genggam yang sedang mengambil ruang untuk apa yang benar-benar aku inginkan? Aku pernah lihat orang buat lompatan besar dalam hidup hanya kerana mereka buat satu keputusan berani. Seorang wanita yang hadir seminar aku, contohnya, dah bertahun-tahun tersekat dalam jawatan yang menghancurkan emosinya. Selepas dengar tentang hukum kekosongan, dia buat keputusan untuk berhenti kerja keesokan harinya, walaupun dia belum ada kerja baru. Tiga minggu kemudian, dia dapat panggilan daripada syarikat yang dia impikan untuk bekerja selama bertahun, sedangkan dia langsung tak hantar permohonan. Kebetulan? Sudah tentu tidak. Dia cuma wujudkan ruang. Data pun menyokong hal ni. Satu kajian dari University Harvard menunjukkan bahawa mereka yang berada terlalu lama dalam persekitaran yang tak mencabar atau tak memberi inspirasi mempunyai risiko yang jauh lebih tinggi untuk mengalami kemurungan dan keresahan. Ini bukan sekadar hal kerohanian. Ia juga terbukti secara saintifik. Tenaga kamu menyesuaikan diri dengan persekitaran kamu. Dan jika persekitaran tu menarik kamu ke bawah, sama ada kamu ubahnya atau kamu tenggelam bersamanya. Kamu boleh keluar dari kitaran itu sekarang juga. Tapi kamu perlu lakukannya dengan niat yang jelas. Tunjukkan kepada alam semesta yang kamu dah bersedia. Yang kamu mahu lebih. Yang kamu layak untuk lebih. Dan mungkin kamu takkan nampak yang baharu tu serta-merta. Mungkin akan ada beberapa hari yang sunyi. Tapi kesunyian itu suci. Ia sedang menyediakan jalan. Di situlah frekuensi baharu mula bergetar. Sepanjang perjalanan ini, kamu akan menyedari sesuatu yang jauh lebih mendalam. Kekosongan yang kamu takut untuk hadapi itu sebenarnya bukan satu ketiadaan. Ia adalah potensi yang tulen. Ia adalah ruang di mana perkara luar biasa boleh berlaku. Dan apabila kamu benar-benar memahami hal ini, kamu tidak akan lagi sanggup membawa apa-apa dalam diri yang tidak sepadan dengan keagungan kamu. Begitulah yang berlaku pada diri saya. Dan ia juga boleh berlaku kepada kamu. Jika ada satu perkara yang perlu kamu ingat daripada semua yang kita bicarakan hari ini, inilah ia. Kamu boleh mengubah sepenuhnya hidup kamu apabila kamu mengubah apa yang berlaku dalam fikiran kamu. Dunia di luar tiada pilihan selain mencerminkan dunia dalaman kamu. Dan semuanya bermula dengan satu keputusan. Satu perubahan kecil dalam cara kamu melihat sesuatu. Satu langkah yang berbeza. Dan apabila kamu ambil langkah itu dengan kejelasan dan keberanian, seluruh alam semesta akan memberi tindak balas. Jika kamu rasa kata-kata ini benar-benar menyentuh hati kamu, maka video seterusnya yang sedang muncul di skrin sekarang ialah langkah kamu yang seterusnya. Di situ, kamu akan naik ke tahap baru dalam perjalanan kamu menuju kebijaksanaan dan menjadi satu peratus lebih baik daripada diri kamu sekarang. Dan satu peratus itu, sahabatku, mampu mengubah segalanya. Terima kasih banyak kerana bersama saya di sini. Saya menunggu kamu dalam video seterusnya. Mari kita teruskan perjalanan ini bersama-sama.